Parke ke Awasta. Estetipin. Estetipin. Harus banget dah. Bare ini kata jawab mari lah. Ih. Ya, sound munidihin ko. Antukso. Tahu mana gua dah lek cutin tu kan? Pray hilai hilai bayi sakin hanya. Anda kotor je leh, minyak ada tak? Kita harga ya ni. Mati pada semua. Mati mana le? Udah mati, ada tiada. Kalau jenis kini macam mana? Kita dengar. Kau apa nak kau lima? Gam pura lagi ter, kili, garmi. Kita. Kita ini, kita lah. Kita naik jendit ini deh. Ya, coba. Nak kau dia tu? Anu ia belum tersentuh dah. Anu बात तो सही है, बात तो आखिर बनाने पड़ते हैं। फिर भाई ले उधर जा रहे। Nak sis nu tak? Nak nak sis nu? Baik nu pada sis nu.
그때 아무님 있으시네, 마트님 있으시네. 내일이 될 것 같아. 내일이 될 것 같아. 내일은? 또 달라 또 미쳐. 그냥 이렇게 잘해 오니까 이렇게 되지. 또 달라고 비타 이제 됐나 이거 알아파를 깰 거야 아니지? 그 계란으로 발라서 끼릭 떠버리고 발라